Event pertama yang kita sertai iaitu Proton Day dekat Gong Badak, Terengganu. Itu paling jauh lah. Yang kedua Sabi, dan paling latest baru-baru ni Johor Mega Gathering iaitu Expo 2. Kita menyertai bahagian enjin bay dan NOS, tapi kita tetap kekalkan enjin 4G15 sebab sekarang masih tengah cari bahan-bahan original. Anggaran kos bawah dalam bawah 3,000, tak secah lagi 3,000 sebab kebanyak itu anggaran je, anggaran kasar je. Di steering tu tukar steering dana dan tambah armrest. Bateri kami letak di belakang sebab nampak lebih kemas lah, lebih tersusun je. Bahagian tayar pula kami menggunakan 195/50/15 iaitu Bridgestone. Rim cuma rim biasa, racing spec itu. Nampak menarik sebab bibir dia keluar, so nampak kemas lah. Ini buat memang buat sendiri. Dari segi wiringnya memang suruk tu hasil daripada sendiri. Seperti cat tu, cat tu tak terfikir pun nak warna pink sebenarnya. Itu try sekali lawa. Gearbox fully buat sendiri. Turun, overhaul, masukkan balik semua sendiri. Bahagian dalam engine semua fully overhaul, tukar baru semuanya, steering rack baru. Kebanyakannya barulah sebab nak pastikan engine masa jangka hayat dia panjang. Orang yang betulkan kereta ni, yang buat kereta ni, 3 orang yang terlibat dalam menyediakan kereta ni dan projek ni, 3 orang. Yang first saya, Ahmadin Azizi. Yang kedua Saiful Kadri. Yang paling besar, bos paling besar kita, orang panggil dia Daus. Semua daripada KV mana? Semua daripada pelajar-pelajar, bekas pelajar dan pelajar-pelajar College Vocational Batu Pahat. Ni hasil tangan daripada pelajar College Vocational Batu Pahat. Kalau berminat untuk menghasilkan sebuah kenderaan macam ni, ikut pada cita rasa pelanggan nak macam mana, boleh contact pada nombor ni atau terus ke College Vocational Batu Pahat dan berhubung dengan Cikgu Nizam, iaitu orang gelar Cikgu Abon.